bajet 2017. Terima kasih. Yang Umaran Tau Panjang. Terima kasih Datuk Seri Doktor yang ya pengerusi. Saya ingin uh, menyentuh butiran uh, 010700 iaitu program bawah kesejahteraan rakyat di mana kita tahu di bawah kementerian uh, ini membawa misi untuk meningkatkan kesejahteraan rakyat dan masyarakat luar bandar secara menyeluruh dan berkesan. Saya ingin tahu sejauh mana program kesejahteraan rakyat ini sudah mencapai uh, peratusan ataupun tahap kesejahteraan keseluruhannya setakat ini dan saya ingin tahu uh, apakah program kesejahteraan rakyat yang akan dilaksanakan di parlimen saya di Rantau Panjang pada tahun 2017 dan menjadi harapan bagi saya dan juga ahli parlimen lain mengharapkan supaya perhatian yang diberi terutama kepada kawasan luar bandar dengan lebih serius lagi oleh pihak kementerian. Jadi saya ingin tahu juga program-program latihan kemahiran yang disediakan untuk Parlimen Rata Panjang untuk memastikan kesejahteraan rakyat akan lebih berkesan lagi dan saya ingin tahu apakah program berapa banyakkah program bantuan rumah yang setakat ini telah dilaksanakan dalam parlimen saya. Saya juga ingin uh, menyentuh berkaitan dengan uh, uh, keperluan lampu jalan. Yang mana kawasan saya adalah kawasan yang sempadan dengan dengan negara Thai dan sudah tentulah dengan aktiviti penyeludupan memerlukan kawasan yang terang terutama di waktu malam dan jalan antarabangsa daripada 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 Kota Baru terus ke Thailand adalah kawasan yang sangat kritikal terutama di musim perayaan dan jalan ini sangat gelap banyak lagi kawasan-kawasan yang membawa kepada kemalangan maut. Jadi saya sangat mengharapkan pihak kementerian yang saya pernah layu pada ini supaya diberi keutamaan jalan menuju kepada pintu masuk utama ini diberi pencerahan dan juga jalan di sekitar sepanjang sungai Golok yang apa yang mempunyai risiko yang sangat tinggi. Begitu juga saya ingin menyentuh 01080 program pengupayaan ekonomi yang mana kawasan saya adalah kawasan yang memang rantau pekar atau panjang ini ramai usahawan-usahawan kecil yang perlu ditingkatkan terutama di sudut pengupayaan, kemahiran dan pemasaran barangan. Sebab mereka hanya mengharapkan pelancong-pelancong yang datang, terutama pelancong domestik tetapi kita harap dengan keadaan ekonomi yang ada menyebabkan ramai peniaga-peniaga dalam keadaan kemuraman kerana kekurangan barang kurang laku jadi saya ingin supaya promosi dibuat juga untuk memastikan usahawan-usahawan di pendalaman kita ini dapat bersaing terutama dengan usahawan daripada negara jiran. Saya ingin juga menyentuh tentang butiran 011100 infrastruktur. Di mana saya merayu kepada pihak Kementerian Luar Bandar supaya naik taraf jalan-jalan kampung yang perlu kepada pelebaran jalan. Jalan terutama kalau dalam kawasan saya, kawasan jalan Kerantau Panjang, jalan melalui Banggul Kulin, jalan ke Lubuk Stor dan jalan melalui Kampung uh, Pohon Tanjung Yang selalu sesak Terutama di permukaan masuk di CIQ Emigresen yang sangat sesak terutama daripada kenderaan kenderaan Thai. Jadi kita harapkan supaya naik taraf jalan-jalan yang menghubung perhubungan desa ini. Begitu juga jalan yang banyak rosak akibat banjir. Jadi saya harap apa, peruntukan diberi diberi keutamaan kepada jalan-jalan luar bandar ini untuk memastikan kebajikan rakyat terjaga, termasuk juga jalan yang menghubung kepada sekolah-sekolah dan pejabat-pejabat kerajaan yang mudah ditenggelami banjir. Dan apabila berlakunya hujan yang lebih Jalan mudah berlubang Dan membahayakan kepada pengguna Dan rakyat seluruhnya Saya ingin juga menyentuh tentang Butiran 03.00 Iaitu di bawah jabatan orang asli Sebagaimana teman-teman yang lain Juga saya ingin menanyakan Berkaitan dengan keberkesanan Program yang telah dibuat di bawah Jabatan orang asli Sekian lama dan begitu banyak peruntukan Yang telah diperuntukkan Sejauh mana keberkesanan Program untuk memajukan kan kita orang asli eh, kita ada sampai bila mereka terus berada dalam keadaan merayau dalam keadaan mencari rezeki dengan keadaan daif dengan keadaan tidak ada ke, kemudahan yang sangat daif bekalan air bersih dan elektrik jalan dan kemudahan pendidikan dengan kehidupannya di tahap ini sekian lama kita sudah merdeka hampir 60 tahun jadi saya harapkan supaya kita mengkaji balik dengan peruntukan yang begitu banyak sejak kenapa yang mereka masih masih lagi dapat tidak boleh bersama dengan masyarakat biasa eh, Maknanya dari segi kemahirannya dan kemajuannya Jadi saya ingin tahu juga berapa jumlah orang asli yang ada di seluruh negara kita Dan sejauh mana anak-anak orang asli yang telah berjaya di bidang pendidikan ini eh, Memberi sumbangan untuk memajukan eh, apa, kaum orang asli ini Supaya mereka dapat eh, sama taraf dengan eh, apa, masyarakat di luar eh, Masyarakat biasa saya ingin juga ingin bertanya tentang uh, berkaitan dengan kebajikan orang asli terutama anak-anak uh, orang asli yang ada dipergunakan oleh pihak-pihak yang tak bertanggungjawab. Eh, sebagaimana isu anak-anak orang asli penan uh, yang diperkosa oleh pihak-pihak pembalas. -pihak begitu juga di kawasan-kawasan orang asli yang lain. Jadi sejauh mana perkara ini diambil perhatian ke, uh, kebajikan terutama bagi anak-anak ataupun pun wanita-wanita asli dipergunakan oleh pihak yang tidak bertanggungjawab, uh, apa dalam memastikan mereka juga kebajikan dan ke, apa, kebaik, apa kebajikan hidup mereka juga dihormati dan terpelihara. Saya ingin menyentuh juga berkaitan dengan butiran 060000 di bawah uh, risda yang mana kita melihat di antara sasaran risda untuk mencapai pendapatan RM 2,500 sebulan kepada pekebun-pekebun kecil menjelang akhir tahun 2016. Sekarang ini sudah kita berada di November 2016. Jadi setakat ini saya ingin tahu apakah pencapaiannya berapa peratus ke kita telah berjaya membawa, menaik taraf pendapatan pekebun-pekebun kecil uh, sebab hanya ada 1-2 bulan saja lagi akan berakhirnya tahun 2016 dan dengan keadaan harga getah yang semakin rendah, sudah tentulah mem memberi beban yang cukup besar terutama di musim tengkujuh mereka putus pendapatan kalau dua bulan hujan, dua bulan mereka tak ada hasil. Kita amat berterima kasih di atas program yang telah dilaksanakan dengan skim bantuan kepada pekebun kecil 200 bulan tetapi tidak mencukupi terutama bagi pekebun kecil yang mempunyai anak-anak yang bersekolah yang ramai, yang punya tanggungan yang ramai. Jadi saya ingin tahu sejauh mana program-program latihan, program kursus, program-program yang apa yang telah diwujudkan di bawah Resda yang mampu menambahkan pendapatan di kalangan pekebun-pekebun kecil dan uh, setakat ini saya ingin tahu di kawasan saya berapakah uh, ya pekebun kecil yang telah menerima manfaat uh, program di bawah program Resda ini dan saya ingin juga tahu uh, berkaitan dengan program di bawah Majlis Amanah Mara Eh, yang mana kita dapati uh, banyak premis-premis perniagaan di bawah MARA yang apa yang uh, apa peniaga ataupun usahawannya uh, hasilnya sangat uh, tidak apa tidak berbaloi eh, dengan keadaan suasana ekonomi yang semakin apa, mencabar hari ini. Jadi saya mendapat aduan terutama usahawan-usahawan di bawah Mara mereka mendapat kekangan terutama dari segi pemasaran, dia sudah me, me, apa, menaikkan perniagaan, begitu juga dengan beban sewa bangunan premis Mara yang, yang agak mahal bagi mereka dengan keadaan jualan mereka yang tidak seberapa. Jadi sejauh mana pihak Mara memantau isu-isu yang berkaitan, terutama dalam, ia berkaitan dalam Parlimen saya dan juga di seluruh negara untuk memastikan benar-benar program di bawah Mara ini bermanfaat kepada rakyat seluruhnya. Jadi saya mengharapkan supaya pihak kementerian dapat memerhati dan melihat supaya kebajikan rakyat terutama golongan dua bandar ini terjaga dan kita ingin melihat pembangunan di luar bandar ini seiring eh, dengan masyarakat di bandar mereka juga mampu mengecapi kesejahteraan hidup hidup kita tidak mahu lagi dengan keadaan kekurangan elektrik kekurangan jalan raya kekurangan segala-galanya kemudahan air bersih menyebabkan mereka berasa terpinggir dalam keadaan negara kita cuba membangunkan negara dengan sebaiknya tetapi masih ramai golongan rakyat bandar yang masih rasa terpinggir dengan keadaan segala kenaifan dan kemudahan yang ada. Jadi dengan terkait itu Datuk Tapnurusi terima kasih. Yang Mahkota Raja.